Berkicau merak di hujung muara, indahnya bulu tanpa bersikat. Ucapan salam pembuka bicara, moga majlis meraih berkat. Yang saya hormati para hadirin sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera kami ucapkan kepada kepada anda semua. Sekalung penghargaan kami dahulukan kepada anda semua kerana sudi meluangkan masa bersama kami pada pagi Sabtu ini untuk mengikuti sesi siri Sembang Ilmu atau lebih dikenali sebagai SIS. Sebelum hujah mencorak wajah, izinkan saya terlebih dahulu memperkenalkan diri. Saya Muhammad Fadli dari Masjid Sultan Singapura, selaku jurucara anda. Pagi ini merupakan sesi SIS yang ke-12 dan juga sesi yang keempat bagi siri Asatidah Berwarisan yang merupakan kerjasama antara MHF dan Masjid Sultan. Matlamat siri Asatidah Berwarisan ini tidak lain dan tidak bukan untuk memperkenalkan warisan kepada golongan Asatidah dan masyarakat umum. Sesi yang pertama berjudul Turas, Warisan Keagamaan dan Keilmuan Islam di Alam Melayu. Telah diadakan pada 18 Mac di lokasi ini Auditorium Masjid Sultan. Kemudian sesi yang kedua pula diadakan pada 3 Jun di Wisma Gelang Serai berjudul The Evolution of Islamic Education manakala sesi yang ketiga diadakan pada 19 Ogos dengan tajuk Hajj dan Umrah di tempat yang sama. Kami ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada semua yang sentiasa menyokong dan mengikuti sesi-sesi SIS kami. Tanpa melengahkan masa lagi, ialah saya memperkenalkan tuan moderator kita untuk hari ini, Saudara Khairul Haq yang merupakan seorang penulis puisi dan prosa. Antara buku hasil karangannya ialah Iftitah, Syair Asas Ugama dan Anak Waktu Belajar Diam. Beliau pernah memenangi hadiah Pena Emas bagi penulisan puisi dan pernah diundang untuk berbicara berkenaan sastra bagi acara Pesta Penulis Singapura. Festival Puisi Singapura dan Lembaga Perpustakaan Negara. Selain penulisan kreatif, beliau juga menulis esei dan kajian akademik berkenaan sastra dan pemikiran agama. Beliau pernah berkhidmat sebagai pendidik bahasa Melayu di beberapa sekolah rendah dan bakal kembali berkhidmat setelah menamatkan pengajian sarjana muda dalam pengajian Melayu dan pendidikan di Institut Pendidikan Nasional NIE pada akhir tahun nanti. Dengan segala hormat, saya mengundang Saudara Khairul Haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seruas kunyit ditumbuk pecah hilangkan sakit anak yang lupa. Tradisi maulid berkembang sudah menjadi celik setelah buta. Dia ambil cawan mencedok perigi, minta diganti dengan timba. Maulid bukan hanya bernyanyi, tapi mengerti kisah baginda. Salam hormat saya ucapkan kepada hadirin sekalian. Hadirin dan hadirat sekalian, apabila kita berbicara tentang maulid, yang tergambar dalam pemikiran kita adalah nyanyian, bacaan dan kemudian ada waktu kita berdiri sambil berselawat, kemudian ada doa, kemudian ada syarahan, kemudian menurut sebahagian mungkin anak-anak kecil yang paling penting sekali ada makan. Dan apabila kita tanya um orang atau mereka yang berkhidmat di masjid, mungkin ada perkara atau yang ada benda-benda yang istimewa apabila meraihkan maulid. Antaranya adalah mereka akan masak makanan yang paling istimewa. Iaitu biryani atau sekarang ada nasi mandi dan sebagainya. Dan begitu juga apabila kita berbicara tentang maulid. Sebenarnya maulid itu adalah satu pembacaan teks. Dan teks itu ada pelbagai macam. Kita ada maulid berzanji, dibai, diaulami dan sebagainya. Dan begitu juga Apabila kita berbicara tentang maulid, ia bukan sekadar satu upacara, bukan sekadar satu majlis, tetapi mempunyai lebih banyak perkara daripada itu. Dan itulah yang ingin kami bicarakan dalam program hari ini iaitu Asatizah Berwarisan Maulid dalam Tradisi Melayu Islam. Dan bersama kita, kita ada beberapa panelis iaitu Ustazah Nur Fadilah, Ustaz Muhammad Saiful Adli Ayub, Ustaz Ahmad Saiful Rijal Hasan, dan saudara Jin Syahrudin. Maka tanpa membuang bangsa saya memperkenalkan dahulu yang berbahagia Ustazah Nur Fadila Muhammad Fazil. Yaitu beliau telah meraih Sarjana Ijazah Sarjana Muda dalam bidang bahasa Arab dari Universiti Antarabangsa Malaysia UIAM dan seterusnya beliau telah melanjutkan pengajian Ijazah Sarjana dalam bidang sejarah Islam di Universiti Kebangsaan Malaysia. Berbekalkan penghususan tersebut, beliau banyak mendalami sejarah kerajaan Turki Uthmaniyah dan sebagainya. Kini beliau berkhidmat sebagai pegawai eksekutif di Badan Agama dan Pelajaran Radin Mas selain daripada mengajar di tradisi halakah. Maka kami persilakan yang berbahagia Ustazah Nur Fadilah. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد نبي محمد رسول مولي ialah penghulu segala dunia barang siapa berimankan dia dunia akhirat mendapat bahagia Kalam yang baru saya nukirkan tadi merupakan serangkap syair daripada berpuluh-puluh rangkap syair Maulid Melayu yang ditulis oleh Al-Alim, Al-Anlamah, Al-Faqih, Al-Adib, Al-Syeikh Raja Ali Haji, Ibni Al-Marhum, Raja Ahmad, Ibni Al-Marhum, Syahid Teluk Ketapang, Raja Ali Haji Fisabilillah. Maulid Melayu ini telah wujud hampir daripada 150 tahun yang lalu. Tujuan maulid ini dikarang tidak lain dan tidak bukan adalah untuk menyemai rasa cinta masyarakat Melayu kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Majlis Sultan dan juga Melih Heritage Foundation atas jemputan dan peluang pada pagi yang penuh barakah ini. Jadi insya-Allah Uh, tajuk saya pada hari ini adalah sejarah perayaan Maulid Rasul dan kaitannya dengan benua Nusantara. Okay, ini adalah senarai kandungan yang akan dibicarakan pada hari ini, iaitu ia bermula dengan pengenalan, kemudian diikuti dengan tiga teori utama bagaimana bermulanya perayaan Maulid Rasul ini dan seterusnya bagaimana perayaan Maulidur Rasul ini mula tersebar di benua Nusantara. Acara Maulidur Rasul merupakan antara amalan tradisi masyarakat Islam di seluruh dunia termasuklah di Singapura. Ia merupakan antara amalan yang dapat mengukuhkan lagi kerohanian masyarakat terutamanya ketika menghayati panduan daripada kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca sirahnya serta berselawat ke atasnya. Jadi bagaimana? ...perayaan sambutan Maulidur Rasul ini di, diadakan. Oke, okay, guru kami, tuan guru Datuk Syekh Muhammad Hafiz Al-Jendrami beliau mengatakan bahawasanya tradisi para ulama ketika menyambut Maulidur Rasul ini adalah dengan empat perkara. Itu yang pertama, mesti mengumpulkan orang ramai kerana alaikum bil jamaah. Dan yang kedua, dimulakan dengan pembacaan ayat Al-Quran. Dan yang ketiga, dibacakan kisah-kisah seni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar diberi diberi penghayatan kepada masyarakat. Seterusnya dan yang terakhir seperti yang saudara Khairul Haq mengatakan apa yang paling anak-anak suka adalah memberi makan. kerana itu ini adalah empat perkara yang menjadi tradisi para ulama kita ketika menyambut sambutan Maulidur Rasul. Okay, bagaimana dan bilanya bermula sejarah perayaan Maulidur Rasul ini? Okay, para pengkaji sejarah telah memutuskan bahawa terdapat tiga teori utama bagaimana perayaan Maulidur Rasul ini di uh, bermula. Iaitu pendapat pertama mengatakan ia bermula pada zaman Khulafa Ar-Rashidin. Dan yang kedua, pendapat yang kedua mengatakan ia bermula pada zaman dinasti Fatimiyah di Mesir. Dan juga pendapat yang ketiga yang mengatakan uh, permulaan sambutan Maulid Rasul ini pada zaman Sultan Salahuddin Al-Ayubi. Teori yang pertama iaitu menurut Skimel tahun 1985 di dalam buku di dalam bukunya And Muhammad is his messenger. Beliau menyatakan bahawa terdapat bukti yang kuat dan kukuh bahawasanya perayaan Maulidun Nabi mula disambut pada zaman Khulafa Ar-Rashidin. Ketika itu, maulid diadakan di rumah-rumah para sahabat. Mereka mengada mereka membacakan sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memperkenalkan kepada ahli-ahli keluarga mereka. Dan ia berterusan sehingga kurun yang ketujuh hijrah. Seterusnya, teori yang kedua mengatakan bermulanya perayaan Maulidul Nabi ini adalah melalui uh, kajian adalah ketika uh, zaman Dinasti Fatimiyah. Ini uh, di dinyatakan melalui kajian yang dilukit, yang dilakukan oleh Gronbaum pada tahun 1976, Abdul Salam pada tahun 1992, Captain pada tahun 1993 dan Katz pada tahun 2007. Mereka sepakat mengatakan di dalam kajian mereka selama 200 tahun pemerintahan dinasti Fatimiyah raja dan golongan bangsawan menjadikan sambutan Maulidur Rasul ini sebagai satu perayaan tahunan yang penting semasa zaman pemerintahan mereka. Seterusnya, teori yang ketiga iaitu kajian dilakukan oleh Ibnu Khalkan Ibnu Khalikan pada tahun 1976 dan juga para para ulama yang lain antaranya Ibnu Jauzi, Ibnu Katsir, Al Hafiz As-Sakhawi dan juga Al Hafiz As-Suyuti para ulama ini mereka bersepakat berpendapat bahawa perayaan Nabi Rasul ini mula disambut semasa zaman Kesultanan Sultan Salahuddin Al-Ayubi. Ini dapat dilihat daripada kajian tesis yang dilakukan oleh Ibn Khalikan. People come in a large number from Baghdad, Mosul, Mesopotamia, Sinjar, Nasibin, Persian Iraq and all other places in the vicinity to attend the festival. The celebration lasted for several days and highlighted performance by singer, musician, poets and even a troupe of exhibitors of Chinese shadow besides religious music, preachings, and recitation of eulogies of the Prophet composed especially for the occasions. Jadi melalui tiga teori ini, kita dapat melihat bahawasanya perayaan Maulidun, perayaan Maulid, uh, Maulidun Rasul ini disebarkan kepada masyarakat Islam secara berperingkat-peringkat. Iaitu ia bermula pada uh, ia bermula pada zaman Khulafa Ar-Rashidin. Dan ketika itu, dibacakan kisah-kisah Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini di rumah-rumah. Dan diperkenalkan kepada anak-anak, kepada ahli keluarga, sehingga kurun yang ke-7. Kemudian, pada zaman dinasti Fatimiyah, golongan raja dan atasan menjadikan sambutan Merdu Rasul ini menjadi perayaan rasmi negara selama 200 tahun pemerintahan dinasti Fatimiyah di Mesir. Kemudian, pada zaman Sultan Salahuddin Al-Ayubi, perayaan Maulidun Rasul ini diadakan secara besar-besaran dengan dihadiri oleh rakyat dari pelbagai-bagai negeri untuk meraihkan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika zaman pemerintahan Sultan Salahuddin Al-Ayubi, maulid pertama yang diadakan pada tahun 1184 Masihi, iaitu kira-kira tiga -kira tahun sebelum terjadinya Perang Salib. Dan ketika itu, Sultan Salahuddin Al-Ayubi, beliau mengumpulkan semua para ulama' dan sastrawan dari seluruh dunia Islam untuk mengadakan sebuah pertandingan menulis riwayat nabi berserta puji-pujian dengan bahasa yang seindah mungkin pemenang utama dalam pertandingan tersebut adalah Syekh Jaafar Al-Barzanji semenjak daripada itu maulid al-barzanji boleh dibacakan di dalam majlis-majlis sambutan maulidul rasul sehingga ke benua Nusantara dan sehingga ke hari ini Jadi bagaimana bermula atau tersebarnya Maulidur Rasul perayaan Maulidur Rasul ini di alam nusantara? Maulid mula tersebar di alam nusantara melalui dua jalan utama iaitu yang pertama dengan kedatangan para ulama dari negara Arab melalui jalan sutera ke Tanah Melayu. Antara ulama' yang awal datang ke Tanah Melayu, melalui jalan sutera ini adalah, Syekh Ruknuddin, Syekh Zainal Abidin Ilyas, Syekh Muazzam Shah. Dan mereka telah datang pada awal, dari zaman Khulafa ar Rashidin lagi. Dan sekarang makam mereka, ada di Sumatera, Indonesia. Boleh pergi, ha, makam dia dekat atas bukit. Mereka datang untuk menyebarkan Islam, dan mengajak, umat masyarakat Melayu mencintai Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk jalan yang kedua adalah dengan para ulama Nusantara yang pergi belajar ke Mekah. Seterusnya, dalam sejarah penyebaran Islam di Nusantara, perayaan Maulidul Rasul sudah dilakukan oleh Wali Songo sejak tahun 1404 Masihi lagi. Para Wali Songo berjaya menarik minat masyarakat Jawa khususnya untuk memeluk Islam melalui kebudayaan masyarakat itu sendiri iaitu dengan menggunakan wadah wayang kulit. Fokus dakwah Wali Songo agar masyarakat dapat mengucapkan dua kalimah syahadah sebagai petanda telah menjadi orang Islam. Karena itu Perayaan Maulidun Nabi di Indonesia juga disebut sebagai perayaan Syahadatain. Ha, ini saya ambil daripada tesis yang ditulis oleh Yaula Nazira pada tahun 2014. Seterusnya, penyebaran maulidin Nabi ke Buna Nusantara adalah melalui jalan para ulama' yang belajar di Mekah. Para ulama' mereka belajar kemudian mereka mengarang kitab dalam tulisan jawi Melayu dan kemudian mereka menerbitkan kitab tersebut dan kalau kita kalau kita dengar balik talk daripada Ustaz Kushairi dalam asatizah berwawasan ini beliau mengatakan terdapat hampir 6 juta manuskrip para ulama Melayu Nusantara yang telah dituliskan oleh para-para ulama Melayu dan ada di antara kitab mereka masih digunakan sampai ke hari ini Siapakah antara ulama-ulama ini? Antara ulama-ulama ini yang daripada Aceh ialah Syekh Hamzah Al-Fansuri, Syekh Nuruddin Araniri, Syekh Abdul Ra'uf As-Sinkili Al-Fansuri, Syekh Yusuf Makassar. Daripada, daripada Fatani, yang dapat kita sebutkan adalah Syekh Wan Ahmad bin Muhammad Zain Al-Fatani, Syekh Daw Al-Fatani dan Syekh Zainal Abidin Al-Fatani. Dan diikuti juga dengan para-para ulama' Melayu Nusantara yang lain. Antaranya adalah Syekh Arsyad Al-Banjari, Syekh Abdul Wahab Bugisi, Syekh Abdul Rahman Masri, Syekh Abdul Samad Al-Falambani, Syekh Nawawi Al-Bintani dan ramai lagi para ulama yang telah berkhidmat untuk mendidik umat masyarakat Melayu Nusantara khususnya untuk mencintai dan um, untuk mencintai dan mengenal Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi alhamdulillah kita bersyukur dengan adanya majlis ini, kita dapat sebutkan nama-nama para para ulama ini. Dan mudah-mudahan, bila disebutkan nama-nama para para ulama ini, kita doa agar timbullah sir mereka, kebaikan mereka dalam aa, kepada bumi Singapura ini, insyaAllah. Okay, ini adalah contoh kitab maulid Karangan Syekh Nawawi Al-Bintani yang tadi kita sebutkan baru tadi. Antara ulama' yang telah menyusun maulid untuk uh, masyarakat Melayu. Dan maulid ini merupakan syarah daripada kitab maulid uh, Syekh Jaafar Al-Bazanji. Seterusnya, ini adalah kitab maulid Melayu atau namanya sy sya'ir sinar gemala mustika alam bila kita mengatakan ia adalah sya'ir sya'ir ni merupakan the mastery of the mastery of knowledge bermaksud the people orang yang dah sampai ke high level the kimah uh, untuk sesuatu ilmu tu maka dia boleh bisa boleh boleh mengarang uh, apa uh, sya'ir jadi kita tengok betapa alimnya syeh Raja Ali Hadi ini, beliau dapat menulis syair untuk mengenalkan kita masyarakat Melayu tentang Saidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitab ini merupakan syarahan daripada kitab Maulid Barzanji yang dikarang oleh Syekh Jaafar Al-Barzanji. Kitab ini dikarang dalam bahasa Melayu untuk lebih mudah untuk difahami. Okay, guru kami, Tuan Guru Syekh Hafiz, ada mengatakan, beliau mengambil nakal daripada Habib Mahdi. Mengatakan semasa zaman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada seorang anak perempuan kecil yang memuji Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bahasa Habsyi. Kemudian Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat bahagia dengan pujian tersebut dan bagi dia membalas pujian tersebut dalam bahasa Habsyi juga. Jadi ini jadi bukti bahawasanya uh, periwayatan Maulid dan Nabi boleh kita lakukan selain daripada bahasa Arab. Boleh juga kita lakukan dalam bahasa Melayu. Maka inilah ditulis oleh para ulama kita untuk mengajarkan kita umat Melayu untuk mengenal siapa Tuhan kamu dan siapa rasul kamu. Seterusnya, bila kita di bumi di bumi Singapura ini, ini adalah kitab Maulid yang ditulis oleh almarhum Ustaz Muhammad Taha bin, Fadlu, bin Fadlullah Suhaimi. Beliau merupakan seorang pendakwah, guru dan usahawan di Singapura ini. Berkat dengan niat dan usaha beliau untuk memperkenalkan dan membawa masyarakat Singapura mengenali sirah dan ketuma, keutamaan Nabi, Nabi beliau telah menterjemahkan maulid berzanji dan maulid diba'i ini ke dalam bahasa Melayu dan bacaan maulid ini dibaca dan diteruskan oleh anak beliau sehingga ke hari ini. Jadi sekian, terima kasih. Nah, itu yang dapat saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada yang berbahagia Ustazah Nur Fadilah yang telah membawa kita menelusuri um, sejarah maulid daripada atau dari tanah Arab hingga ke tanah Singapura. Dan apa yang kita dapat lihat atau kita dapat fahami ialah maulid itu atau upacara maulid ini tidak datang dengan tiba-tiba tetapi ia tiba. Dengan usaha para ulama yang telah mengaji di tanah Arab dan membawanya ke tanah kita ini dan kita dapat lihat juga usaha para ulama seperti Raja Ali Haji yang telah mengarang kitab dalam bahasa Melayu supaya orang Melayu dapat faham dan kenal tentang baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan ini juga dilakukan oleh oleh para ulama lain seperti Habib Uthman Betawi, seperti Tuan Husin Nasir, seperti um, Tokku Tuan Besar. Yang mana mereka semua di setiap daerah tanah Melayu ini ada mereka yang berusaha memahamkan um, anak Nusantara ataupun orang Melayu kepada maulid Nabi SAW dan baginda Nabi sendiri. Maka untuk meneruskan program hari ini, saya memperkenalkan pembicara kita yang kedua iaitu yang berbahagia Al-Ustaz Muhammad Saiful Adli Ayub yang mana beliau telah meraih sarjana muda dari Universiti Kuwait dan juga sarjana dalam pengajian Islam silang disiplin dari Universitas Islam Negeri Syarif Hidayatullah. Dan kini beliau merupakan seorang ahli jawatan kuasa pentadbir Masjid Hajah Fatimah. Selain itu, beliau berkhidmat sebagai pengurus di Pejabat Mufti Majlis Ugama Islam Singapura dan beliau berminat dengan perbincangan-perbincangan bertemakan sejarah, pemikiran dan kumpulan-kumpulan Islam. Dengan itu kami persilakan yang berbahagia Ustaz Muhammad Saiful Ali Ayub yang akan berbicara tentang penyegaran iltizam keagamaan melalui Maulid Ad-Dhiya Ulami. Ul Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Singgah sebentar di rumah Basir meminta tomat dan papaya. Untuk anda yang telah hadir, salam hormat dari saya. Pagi hari makan kelapa. Rasanya enak, bikin tertawa. Kita di sini telah berjumpa untuk acara yang istimewa. Bagaimana ia tidak istimewa sedangkan kita sedang berbicara tentang makhluk Allah yang paling istimewa. Itu yang di dapat kita fahami daripada ungkapan Al Imam Al Busiri apabila beliau mengarang ataupun mengatur syair-syair Burdah di uh, diselang-selikan dengan chorus uh, selawat eh, yang harus diulang-ulang ketika kita membaca burda maula yasalli wasallim wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim kalau kita memahami bahas dari sudut bahasanya kenapa beliau tidak mengatakan khairin nas nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai sebaik-baik manusia kerana rasulullah manusia tetapi beliau mengungkapkan khairil khalqi bererti sebaik-baik ciptaan Allah Subhanahu wa taala bahkan apa yang kami dapat daripada para ulama, para guru-guru kami mengatakan bahawa kedudukan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah lebih mulia daripada segala ciptaan Allah, lebih mulia daripada arasy lebih mulia daripada kursi, lebih mulia daripada segala ciptaan yang Allah ciptakan. Itulah Rasulullah Sallallahu okay. Alaihi Wasallam. Saya uh, akan menyampaikan uh, perkongsian saya dengan beberapa nokta-nokta. Eh, uh, harap tuan-tuan dan perempuan dapat mengikutinya insya-Allah. Sebelum tu saya ingin memberikan sedikit uh, penambahan atas apa yang disampaikan oleh Ustazah Fadilah tadi tentang sejarah uh, Maulid. Uh, barangkali yang beliau sampaikan itu dan teori-teori tadi itu adalah mengenai majlis maulid itu sendiri. Tetapi intipati maulid iaitu berselawat dan memuji Rasulullah SAW itu adalah sesuatu yang sabit dalam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak uh, sunyi daripada pengetahuan kita Allah Subhanahu wa taala sendiri berselawat dan para malaikat juga berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang diungkapkan oleh khatib setiap Jumaat dan izinkan saya untuk uh, berkongsi uh, beberapa uh, Peristiwa yang berlaku pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana Rasulullah memberikan uh, uh, pengakuan ataupun persetujuan atas uh, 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 inisiatif ataupun uh, penuh ini, pujian-pujian yang diungkapkan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, seperti mana yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abbas, pakciknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau mengatakan, ya Rasulullah, uridu an amtadi ya Rasulullah saya nak puji awak. Ada tak pernah kita jumpa dengan kawan kita uh, Saudara Hairul saya nak puji awak <laughs> Puji je lah <laughs> Tapi pakciknya minta izin daripada beliau Dan beliau beliau memberikan persetujuan Kata Nabi SAW La yafdud, la yafdudillah hufaka yang ini semoga Allah Subhanahu Taala memberikan kelancaran kepada pertuturan kau wahai pak cikku. Maka berkata Sayyidina Abbas min qabli hatib wa fi mustaudain haythu yukhsafil Dan sebagai sampai kata beliau wa anta lamma wulidta kalau kita membaca bait-bait yang diungkapkan oleh Sayyidina Abbas kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah satu kata-kata yang indah seperti mana yang kita dapati dalam kebanyakan kitab-kitab maulid dan beliau menyebut secara khusus wa anta lamma wulidta dan engkau ya Rasulullah ketika engkau dilahirkan asyraqatil ardh Bersinaran bumi ini wada'at binuri kalufuqu dengan cahaya engkau ufuk telah apa ni cahaya telah memenuhi ufuk dan seterusnya ini di, di disahkan di, di dalam oleh Imam Battarani dalam Mu'jam Kabir dan Imam Hakim fil Mustadrak ala Sahihain dan uh, satu ketika para sahabat mereka uh, duduk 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 bersama teman-teman kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar kepada mereka ini diriwayatkan oleh Sayyidina Muawiyah dan Abu Sa'id Al-Khudri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar daripada rumahnya bertemu sahabat di dalam masjid berkumpul dan Rasulullah bertanya, "Ma uh, ma Kamu duduk-duduk buat apa?" Duduk-duduk buat apa? Sembang-sembang ke kalau kita memang sembang-sembanglah. Kata mereka sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Jalasna." nad'u Allah wa nahmaduhu ala ma hadana li dinih wa manna alaina bika wa manna alaina bika kami duduk-duduk ni Rasulullah berdoa kepada Allah dan mengucapkan syukur atas apa yang Allah telah kurniakan kepada kami dalam bentuk petunjuk kepada agamanya dan apa yang Allah telah beri nikmat kepada kami melalui kamu. Manna alaina yang ini memberikan nikmat kepada kami. Bika, dengan kewujudan engkau sebagai Nabi kepada kami. Maka kata Rasulullah SAW, Allah ajlasakum illa zalik. Adakah ada sebab lain? Kenapa kamu duduk-duduk? Kata para sahabat. Uh, kata mereka tidak ada. Hanya itu saja. Maka Nabi SAW mengatakan, Amaini lam astahlifkum tuhmatan lakum yang aku tanya ni bukan kerana aku ni nak menuduh kamu. Seolah-olah aku uh, tidak percaya apabila kamu mengatakan yang kamu duduk-duduk ni syukur kepada Allah kerana kami punya Nabi yang diutus oleh Allah kepada kami dan berada di tengah-tengah kami. Kerana kata Nabi SAW, Jibril telah datang kepada aku dan memberitahu bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala berbangga dengan duduk-duduk yang kamu ini. Jadi duduk-duduk memuji Rasulullah, Duduk-duduk bersyukur kepada Allah kerana wujudnya Nabi SAW. Duduk-duduk kerana bersyukur kita menjadi umat Rasulullah SAW. Itu adalah amalan para salafus salih. Jadi ini kita nak paksikan perbincangan dia kepada asal daripada kitab sunnah. <tuh> saya akan memberikan sedikit uh, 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 gambaran umum tentang uh, Adiyahullah. Ad Sebenarnya saya... Uh, ...terfikir bahawa adliah ulamik... Ul uh, ...seharusnya menjadi pembantangan yang terakhir. Kerana saya kira... ...adliah ulamik ul merupakan... Uh, ...antara kitab maulid yang... ...yang yang terakhir. Antara yang terakhir ataupun antara yang terkini. Yang dikarang kemudian disab, tersebar kepada masyarakat. Uh, tapi saya dapat tempat yang kedua. Uh, itu kita, kita akurlah kepada penghulu fadli kita insyaAllah. Uh, adliah ulamik ul ini dia... Uh, disusun oleh Al-Fadil Sayyid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz. Al-Habib Umar, biasa nama tu biasa orang dengar lah. Kadang orang kat tengah jalan pun tak Al-Habib Umar. Ha. Beliau dan beliau masih hidup Alhamdulillah. Mudah Allah panjangkan usianya. Dan beliau yang mengarang Adi Ulami. Ul beliau mengarang ini, mikut kata al Fadillah. Bila seseorang telah sampai kepada peaknya, dia akan mengungkapkan kata-kata bukan dalam bentuk uh, nasar. Nasar ni maknanya apa? Uh, tulisan secara secara apa? Krosa, prosa, tetapi dalam bentuk syair, Al Habib Umar menulis tujuh fasal memuji Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam dan menamakannya sebagai Abdya Ulam. Uh, saya pun ingin berkongsi juga, jadi. Uh, Uh, pada awalnya kita kita mendengar bahawa oh, diadakan majlis maulid uh, pembacaan Al dia ulama ul eh? tapi uh, semenjak beberapa tahun saya rasa 10 15 tahun yang terakhir ni uh, al-habib umar sendiri tidak menggunakan istilah bacaan maulid <laughs> kerana beliau ingin menjadikan bacaan itu tersebar kepada muslimin umumnya maka beliau mengatakan kami membaca sirah nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita telusuri sejarah penulisan uh, maulid uh, penulis sejarah penulisan sirah nabi sallallahu alaihi wasallam tu bermula daripada dulu. Apabila uh, para sahabat mereka uh, bercerita tentang nabi sallallahu alaihi wasallam mula dahulu para sahabat menceritakan tentang peperangan Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam maka pada ketika itu tersebar yang dikatakan sebagai genre maghazi. Maghazi tersebar di kalangan para sahabat kerana mereka menceritakan tentang peperangan-peperangan uh, yang di yang di yang berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu mereka setelah itu berkembang eh di dalam zaman-zaman awal-awal Islam kepada penulisan sirah. Yang mana menceritakan uh, sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada eh uh, hijrah sa, sampai wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian berkembang lagi menulis tentang sejarah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga wafatnya. Setelah itu para ulama ataupun para penulis mereka mengembangkan lagi apa ni perbincangan perbincangan tentang sejarah Nabi SAW. Maka mereka mula menulis tentang Ash-Shamail. As al muhammadiyah yakni yang menceritakan tentang sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang zahir al-khalqiyah atau mahupun al-khuluqiyah yakni akhlak-akhlaknya. Kita telusuri lagi setelah itu berkembang dalam masa yang sama penulisan maulid. Jadi penulisan maulid tidak harus dilihat sebagai penulisan yang terpisah daripada usaha muslimin untuk mengembangkan sejarah cerita tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dia terkait dengan usaha-usaha penulisan-penulisan yang saya sebut tadi. Adiah ulama ini saya perasan bahawa saya terfikir daripada mana datang nama perkataan Adiyahul Lamik. Tuan-tuan dan puan-puan yang terbiasa membaca Maulid Ad-Daibai, Al-Imam Ad-Daibai, fasal yang setelah qiyam, setelah berselawat, kemudian duduk, ada satu fasal, Wa wulidah sallallahu alaihi wasallam. Pada penghujungnya, Al-Imam Ad-Daibai mengatakan, Wa ashraqa bi baha'ihi dhiya'ul lami' Hatta uridha alal maradi' Jadi saya saya tak dengar langsung daripada penulis uh, dia Lameh ya, tapi saya tertarik bahawa perkataan Ad dia Lameh ya, telah digunakan oleh Alimah Madai Ba'in dalam maulidnya. Menarik juga untuk kita melihat apabila uh, saya uh, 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 mengamati ya, tentang penyebaran maulid dan sebagainya uh, sebahagian maulid, sebahagian besar maulid ditulis di negeri Arab kemudian tersebar di Nusantara sebahagian ulama seperti Raja Haji Ali dia terus melokalkan maulid dengan bahasa dengan bahasa nusantara tetapi uh, uh, amalan mengekalkan beberapa teks-teks maulid dalam bahasa asal iaitu bahasa Arab masih lagi tersebar sehingga sekarang Dan itu pun uh, menarik kalau di kalau dikaji dengan lebih lanjut berkenaan dengan adz ulama', uh, saya mengutarakan uh, topik uh, peningkatan uh, iltizam keagamaan melalui albiyaulamik. Karena itu hasil daripada pengamatan kerdil saya lah uh, yang boleh kita berbincang lebih lanjut. Kalau kita tengok dari sudut sejarah, dari dulu pun saya waktu kecil kecil uh, yang beredar di kalangan masyarakat kita pembacaan Maulid Al Barzanji dan juga Maulid Daibai. Tapi lebih kepada kalau orang-orang tua kita Maulid Al Barzanji yang bacaannya tu dengan nada-nada tertentu yang barangkali memberikan ruang untuk pembaca ataupun pendengar untuk menghayati bacaan tersebut. tetapi zaman berubah, zaman berubah masuk zaman moden dan sebagainya. Pada tahun 1990-an sekitar tahun 90-an Al-Habib Umar Al-Habib Umar beliau uh, mula uh, aktif berdakwah dengan izin gurunya dan itu yang kami uh, dapati uh, dan beliau bukan hanya berdakwah di negara asal ini tetapi juga beliau telah diminta untuk berdakwah di Nusantara. Kedatangan Al-Habib Umar di Nusantara pada, pada saya kira di akhir 90-an membawa bersamanya Adya'ul Lamik. Jadi kalau kita sebut Adya'ul Lamik, tuan-tuan dengan puan-puan dapat menggambarkan suasana maulid yang biasanya dihadiri oleh Habib Umar sendiri. <laughs> kalau di Singapura, Uh, Ad Adiyahul Lame awalnya tu kalau yang mula membacanya adalah Al Habib Umar sendiri ketika datang berdakwah beliau membawa Adiyahul Ad Lame. Seolah-olah beliau menggunakan uh, maulid itu sebagai penarik kepada masyarakat untuk hadir majlisnya, untuk kemudian disampaikan pesanan-pesanan pesanan-pesanan agama. Jadi uh, yang yang di yang diinginkan uh, itu adalah penyampaian dakwah tadi, eh, tapi melalui melalui maulid. Dan itu bertepatan, mengikut uh, ikut hemat saya itu bertepatan dengan uh, amalan. Tradisi yang tersebar di Nusantara, yaitu uh, tradisi ahli sunnah wal jamaah uh, yang menghargai uh, tradisi amalan uh, membaca membaca Maulid. Uh, kemudian saya ada beberapa nokta yang boleh kita uh, yang, yang boleh saya sampaikan sebelum saya mengakhiri ucapan saya. Ada perbincangan mengenai uh, perbezaan membaca maulid dalam bahasa Arab dengan dengan bahasa Melayu. Kalau kita ada maulid bahasa Melayu, kenapa kita masih lagi nak baca maulid dalam bahasa Arab? Apakah signifikannya untuk kita membaca maulid dalam bahasa bahasa Arab? Seperti saudara Khairul Haq mengatakan tadi, maulid bukan hanya dinyanyi-nyanyikan dan didendangkan, tapi sama seperti teks-teks bahasa Arab yang yang lainnya seperti Al-Quran dan sebagainya itu harus difahami harus difahami uh, maknanya. Karena itu antara salah satu uh, perkara yang uh, disampaikan uh, ataupun di di disarankan kepada para pembaca maulid apabila kita membaca fasal-fasal dan kemudian uh, menja apa di berdiri qiyam dan berselawat ke atas Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam ada yang meng mengutarakan pendapat Nabi sallallahu alaihi wasallam hadir yang hadir itu bukan fizikalnya yang hadirnya barangkali kerohaniannya tapi itu menjadi perbahasan tertentulah dalam agama tapi yang lebih uh, boleh kita gambarkan adalah kita sendiri membawa diri kita dan pemikiran kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di uh, apa ni Masjid Al Nabawi dan menyampaikan salam seperti mana uh, seorang yang berziarah kepada nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu serba sedikit yang saya dapati daripada Adz-Dzai Dia datang dengan semangat dakwanya pengarangnya dan menjadi uh, sebab uh, uh, ataupun wadah untuk mengumpulkan masyarakat memperkuatkan uh, iltizam mereka kepada uh, kepada agama Islam. Dan insyaallah saya berhenti di sini uh, dan kita berikan laluan kepada pembicara yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada yang berbahagia Ustaz Muhammad Saiful Adli yang telah memberikan kita penjelasan berkenaan dua perkara. Yang pertama secara umum berkenaan cinta kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua berkenaan Maulid Dia ul Dia Ulami ul yang mana beliau telah menyatakan bahawa penulisan Maulid adalah kesinambungan kepada penulisan sirah baginda sallallahu alaihi wasallam dan sampai sekarang kita dapat lihat bagaimana ulama-ulama kita masih lagi menulis maulid masih lagi mengembangkan cinta kepada baginda rasul sallallahu alaihi wasallam dengan cara mereka yang tersendiri. Antaranya kita dapat lihat bagaimana Habib Umar telah menyebarkan dakwah Islam melalui maulid dan saya rasa kami sebagai mereka yang cuba mengenal baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam juga sangat berminat apabila Habib Umar datang ada maulid dan satu perkara yang saya rasa orang muda suka kerana mungkin attention span kita tumpuan kita sikit kan jadi maulid dia ulamik ni dia pendek dan dia tak dipotong-potong apabila dibaca jadi seterusnya kami mempersilakan Ustaz Ahmad Saiful Rijal yang mana beliau merupakan seorang fellow pengkaji bersekutu di Sekolah Pengajian Antarabangsa S. Raja Ratnam RSIS NTU. Beliau berminat dalam penyelidikan politik Islam, pemulihan agama dan penglibatan masyarakat. Dari sudut pengajian, beliau merupakan graduan ijazah sarjana muda sastra dalam perundangan Islam dari Universiti Al-Azhar di Mesir. Seterusnya beliau memperoleh sarjana sains dalam perhubungan antarabangsa daripada RSIS. Beliau juga mempunyai sijil kerjaya dalam terjemahan undang-undang dalam kedua-dua bahasa yakni bahasa Arab dan bahasa Inggeris di Universiti Amerika di Kahira. Beliau juga berkhidmat sebagai kaunselor agama kumpulan pemulihan agama RRG iaitu sebuah kumpulan sukarelawan yang berusaha untuk memulihkan tahanan jemaah Islamiah. Maka kami mempersilakan yang berbahagia Ustaz Ahmad Saiful Rijal untuk membentangkan topiknya iaitu penghayatan bacaan maulid berzanji di Singapura satu analisis. Dipersilakan. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in Yang saya muliakan tuan moderator uh, sastrawan tanah air iaitu tuan Khairul Haq uh, barisan panelis yang saya segani hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Jadi saya rasa Uh, pembicara sebelum saya semua membuka dengan sebuah pantun saya pun rasa saya ber uh, hasrat untuk berpantun juga uh, pergi ke gunung pagi hari di atas ada hujan petir selamat datang para hadirin beribu terima kasih kerana sudi hadir eh uh, baik uh, insya-Allah tanpa membuang masa saya diberi masa yang suntuk untuk memperbahaskan tentang eh uh, Kitab Maulid Al-Barzanji dan penghayatannya di negeri kita iaitu Singapura. Isi kandungan yang saya akan bentangkan meliputi biografi penulis iaitu pengarang kitab Maulid Al-Barzanji dan sedikit sebanyak tentang isi kandungannya dan juga sepanjang sejarah di Singapura ini pengamalannya dan juga penghayatannya dan saya akan menyimpulkan pembentangan saya. Baik, sebagai pendahuluan kitab Maulid Al-Barzanji ataupun dikenali dengan Al-Barzanji ia dinisbahkan kepada penulisnya iaitu Syed Ja'far ja Al-Barzanji. Namun nama kitab asalnya iaitu Iqdul Jawahir fi Maulidin Nabi Al-Azhar yang diterjemahkan dalam bahasa Melayu Kalung Permata Kelahiran Nabi yang Gemilang. Dan kitab ini seperti mana kita tahu dia dinisbahkan kepada pengarangnya, jadi kita memanggil kitab ini sebagai kitab Maulid Al Barzanji. Seperti mana kita uh, dengar dengan atau uh, kita pun uh, masyhur dengan kitab Maulid Ad Daibai yang dikarang oleh Imam Abdul Rahman Ad Daibai. Kitab ini mencakup pelbagai aspek kehidupan Nabi Muhammad SAW seperti akhlak, budi pekerti dan juga sejarah hidupnya. Dengan ringkas. Dan ia juga merupakan satu kitab sastra Arab berbentuk puisi dan hikayat yang memperingati dan menyanjung kehidupan serta kelahiran baginda Rasulullah SAW. Ia adalah satu karya keagamaan yang memiliki peranan yang penting dalam budaya dan kehidupan umat Islam di pelusuk dunia. Dia bukan sahaja uh, masyhur di kalangan masyarakat Melayu, dia juga masyhur di uh, Afrika di selatan, uh, di selatan Afrika dan juga di utara Afrika. Jadi secara umum Maulid Al Barzanji ini dibaca waktu perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun dalam majlis-majlis keramaian seperti cukur rambut seperti uh, majlis pernikahan ataupun perkahwinan uh, dan majlis-majlis ini dianjurkan sebagai wasilah untuk menyatukan umat Islam dalam perayaan bersama. Jadi kalau kita lihat uh, gambar yang di bawah uh, iaitu yang di Pertuan Agong uh, Yusuf Ishak, beliau uh, giat setiap tahun akan uh, uh, mengikuti acara perayaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan hingga kalau tidak silap saya kalau kita lihat arkib negara Singapura uh, hingga presiden-presiden yang seterusnya juga menghadiri T-Party ataupun majlis-majlis memperingati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak silap saya kalau saya melihat sebuah foto daripada arkib negara uh, presiden Wee Kim Wee seperti contoh beliau hadir dan juga di istana presiden-presiden akan menganjurkan dengan kerjasama badan-badan Melayu Islam Singapura untuk mengadakan majlis Maulid Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau kita lihat pada tahun 20-an yang saya boleh jumpa di National Library perpustakaan negara. Jadi kita lihat majlis-majlis sebegini dianjurkan khususnya pembacaan Maulid al-Barzanji di rumah-rumah orang yang ternama dan uh, kaya. Seperti uh, uh, rumah residence of Mr. Jumah Boy. Uh, usually locally during the Maulid Nabi feast the Barzanji is read in Arabic to an audience most of them who do not know the Arabic language. Jadi kalau kita lihat uh, mengikut sejarah orang-orang ternama seperti Jumaah Boy dan juga seperti Said Ibrahim Omar Sagaf kalau kita baca sejarahnya dan dia di legasi tersebut disambung oleh Said Ali Ridha Segaf yang pengasas merupakan pengasas LBKM Lembaga Biasiswa Kenangan Maulid. Jadi kita lihat orang-orang ternama sebegini mereka yang berada mereka akan menganjurkan bacaan-bacaan Maulid khususnya Barzanji dan juga perayaan-perayaan Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan sedikit sebanyak tentang latar belakang sang penulis. Beliau adalah Syed Jaafar Al Barzanji. Al Barzanji ini ialah uh, Barzanji ini adalah satu kota di Iraq. Uh, mungkin 50 km kalau kita lihat di Google Maps sekarang ini Ia mungkin terletak 50 km jauh daripada uh, Baghdad, ibu kota Iraq Beliau dilahirkan pada awal bulan Zulhijjah 1126 Hijriah bersamaan Disember 1714 Masihi di kota Madinah. Dan beliau meninggal pada tanggal 4 Syaban 1177 Hijriah bersamaan 6 Februari 1764 Masihi. Beliau dikebumikan di Jannatul Baqi dan beliau dinisbahkan kepada kota Barzanj di Iraq. Beliau berketurunan, berketurunan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan keluarga Al-Bazanji itu masyhur pada ketika itu dan sehingga sekarang kita mendapat uh, uh, nasab ataupun silsilah uh, keturunan Al-Bazanji hingga kini di Iraq. Dan beliau, beliau merupakan seorang yang alim dan menguasai banyak-banyak cabang ilmu. Beliau juga seorang qadi iaitu hakim dari Mazhab Maliki di Madinah dan beliau juga sering menjadi khatib dan imam di Masjid Nabawi pada ketika itu. Dan kalau kita lihat kitab-kitab Maulid Abbas ini telah diterjemahkan kepada pelbagai bahasa, bukan sahaja bahasa Melayu, bahasa Perancis, seperti yang ini digambar ini dan ini adalah bahasa bahasa Inggeris dan juga dengan dalam bahasa-bahasa yang lain. Baik, isi kandungan kitab Maulid Al-Barzanji. Ia merupakan ringkasan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang meliputi, meliputi kisah kelahiran, pengutusan, hijrah, akhlak hingga wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia disusun dalam bentuk puisi ataupun naskah ataupun prosa dan kasidah yang sangat-sangat menarik dan ia terkenal dengan bacaan ataupun lagu irama ini yang tersendiri kalau di kalau dalam masyarakat Melayu pengamalannya dan kalau kita lihat di keratan akhbar pada tahun 1963 sebelum uh, independence kita lihat bagaimana orang-orang uh, waktu dahulu belum ada uh, social media ataupun belum ada TV ataupun belum ada Uh, gambaran macam mana tu maulid maulid al-barzanji ni dibaca. Jadi beliau ni menulis peristiwa yang berlaku dalam majlis-majlis uh, bacaan maulid barzanji. Beliau mengatakan apa? Beliau mengatakan uh, gadis manis eh, tu dia punya tajuk atas tu. Dia mengatakan uh, kerap kali isi kitab al-barzanji itu disampaikan oleh gadis-gadis manis dengan lagu yang merayu sayu dan menyegarkan hati kita mendengarnya. Ha, jadi kalau kita nak dapatkan gambaran bagaimana dibaca dia, dia dilantun ataupun dialunkan dengan suara-suara yang lunak dan sedap. Jadi dapat uh, attract attention ataupun uh, masuk ke dalam kalbu-kalbu yang pendengar. Dan ia tidak is not a surprise. Ia bukan satu benda yang uh, ajaib sebab apa? Di dalam kitab kalau kita lihat kandungan-kandungannya isi kandungannya dalam bahasa Arab. Uh, dia punya susunan ataupun pemb ada punya bahasa kalimat-kalimat yang disusun itu begitu indah dan cantik. Jadi kalau kita lihat saya ambil satu sepotong uh, uh, a prosa daripada kitab al barzanji Dia kata berkata wa ansyuru min qassatil maulidin nabi buru dan wahisanan abqariatan. Uh, dan saya tebarkan ansyur, dia menggunakan perkataan ''anshur'' daripada kisah Maulidin Nabi Burudan. Burudan ni kain tenun daripada kalimah burda. Bagi siapa yang mengenal burda. Jadi burudan ini ialah kain tenun. Jadi saya tibarkan, saya sebarkan kisah Maulidin Nabi seperti kain tenun hisanan abqariyan, cantik dan indah. Naziman menyusunnya minan nasab syarif daripada nasab yang mulia. Iqdan. Iqdan ni seperti kalung tahallal masami'u apabila pendengar tu mendengarnya bihulahu begitu indah dan cantik dia akan orang yang mendengar bacaan-bacaan Mamul Abdul Zanji ni yang sang pendengar ni dia akan tertarik ha, mesmerize kalau bahasa Inggeris Inggeris wa astainu bihaulillahi ta'ala dan saya berlindung daripada Allah Subhanahu wa ta'ala wa quwwati dan kekuatannya yang kuat fa innahu la haula wala quwwata illa billah dan sesungguhnya tiada daya dan upaya kecuali Allah Subhanahu Wa Taala dan setiap rangkap ataupun prosa itu diakhiri dengan uh, rima terakhirnya diolah dengan bunyi a. Ah. Uh, jadi sebab itu dia boleh menangkap menarik uh, seseorang punya apa nama dia pendengaran daripada jauh kita dengar oh ini adalah maulid arbaizanji. dan dia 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 sangat masyhur dengan ungkapan atrillahumma qabrahul karim setiap akhir hikayat ataupun riwayat dibacakan atrillahumma qabrahul karim ya Allah moga engkau mengharumi uh, uh, kuburnya yang mulia bi'arfin syadhiyin dengan bau haruman daripada selawat dan salam. Kita tengok ni kalau sastra bahasa Arab ni memang tak dia bukan orang layman ataupun orang biasa-biasa yang menyusunnya. Kalau kita lihat karya-karya Maulid apa pun dalam bahasa Arab sastra bahasa Arabnya begitu tinggi. Dan kalau kita mendalami sastra bahasa Arab dia ada sastra agama, dia ada sastra budaya ataupun sastra bahasa. Jadi kalau kita lihat sastra agama dalam memuji Nabi SAW yang tertinggi ialah Qasidah Al-Burda. Dan seperti mana kita tahu Qasidah Al-Burda itu ada berbagai-bagai versi Qasidah Al-Burda oleh Ka'ab bin Zuhair. Qasidah oleh Imam Al-Busiri dan seumpamanya. Jadi siapa yang minat dalam sastra bahasa Arab boleh mendalami sebegini. Dan kita lihat sepanjang sejarah sedangkan masa Perang Jepun pun ada yang mengamalkan bacaan Barzanji dan disiarkan di dalam radio. Kalau kita lihat Shonan Shimbun Shonan Times surat khabar yang diterbitkan pada pada masa jajahan Jepun pada tahun 1944 di situ dia mengatakan pada jam 10 suku malam special religious program berzanji and asrakal asrakal ni ialah asrakal badru alaina siapa tu yang waktu berdiri kan jadi dia kat situ tulis asrakal jadi tak begitu pelik nama-nama orang terdahulu ada namanya Tuan Asrakal. Ada satu orang orang kaya di Johor nama dia orang-orang kaya Asrakal. Kalau kita baca sejarah dia ni memang orang yang ternama di Johor dan mempunyai kaitan rapat dengan raja ataupun sultan Johor pada waktu itu nama dia Tuan Asrakal. Jadi asalnya bahasa Arab Asraqal terbitnya matahari atau terbitnya bulan purnama. Kemudian 10 25 malam Oh, saya tak tahu. Special Barzanji and Asrakal by Kintan Pati. Saya tak tahu siapa tu Kintan Pati. Mungkin kumpulan. 10.25, Religious Talk in Malay by Ahmad Kamal Suhaimi. Dan kemudian ada rancangan-rancangan lagi. Jadi kita lihat pada tahun-tahun selepas itu, Al-Barzanji satu bukti bahawa Islam amat menghargai seni dengan lantunannya dan sopamanya. Dan kita lihat sepanjang sejarah di alam Melayu ini, banyak sekali pertandingan pembacaan Maulid Al-Barzanji. Jadi kita lihat Perdaus sangat aktif dan giat dalam menganjurkan uh, pertandingan bacaan Barzanji dan begitu juga PPIS Persatuan Pemudi, Pemudi Islam Singapura. Uh, dan kemudian bacaan Barzanji dicadangkan untuk radio. Jadi ramai sangat uh, masyarakat kita orang Melayu kita push for uh, untuk mendengar bacaan Barzanji ini. Jadi dicadangkan untuk letak di radio. Uh, dan kemudian Barzanji dalam bahasa Melayu kian meluas. Supaya riwayat Nabi Muhammad lebih mudah difahami dan itulah masa waktunya uh, ulama alim ulama kita seperti almarhum uh, Al uh, Taha Shafii uh, mengadakan terjemahan demi terjemahan dalam kitab-kitab uh, Maulid dan ujian berzanji juga banyak ada diadakan di bukan sahaja di masjid-masjid bahkan di seluruh karya-karya uh, ataupun di mana orang Melayu dan orang Islam meletap di situ ada juga uh, ujian dan juga Uh, pertandingan bacaan maulid berzanji. Uh, nampak? Kalau kita lihat, 124 sertai peraduan berzanji pada tahun 83 Dan 82-86, suri rumah jadi Johan berzanji seluruh Singapura untuk kali ke-6. Uh, ini kira dah seasonal champion lah. uh, Kalau kita hajah Rukia dengan berzanji ibarat lagu dan irama. Di dalam tulis keratan akhbar, Mak Haji mula belajar dengan almarhum Ustaz Ali bin Haji Muhammad di Jalan Nenas. Jadi uh, kita lihat dia champion dia, dia, display dia punya trofi kalau sekarang mungkin Makji Makji dia display bag LV ataupun bag back mahal. jadi Makji trofi dia persembahkan. Dia cakap kat sini umurnya pada waktu itu mungkin 50 lebih tahun lah. Jadi dia dah selagi dia cakap selagi Makji ada suara selagi itu Makji akan sumbangkan dengan bacaan-bacaan berzanji. -bacaan Dan ada lagi. Jadi ada seorang penulis memberi saranan sebab banyak sangat champion dekat Singapura ni jadi kita kena luaskan pertandingan kepada negeri jiran. Ah ni pada 92 di Naval Base, Masjid Naval Base tak silap saya masa tu ada lagi. jadi kita lihat ada lagi pertandingan di Pertapis di Macpherson Aljunied Singapura belia dan belia wanita MacPherson Permas saya tak pasti ada lagi tak kumpulan tu. Dan kita lihat pada tahun 1991 ada sebuah kumpulan ditubuhkan oleh bekas penagih wanita jadi dia ada elemen elemen apa nama dia counter uh, drug addiction ah uh, ketagihan dadah jadi digunakan platform-platform uh, pembacaan maulid berzanji ini untuk memulihkan mereka-mereka yang ada dalam penjara. Nama kumpulan dia Nurul Ain. Uh, jadi 1977 siapa yang kenal Rafiq Abuang? Siapa kenal? Famous ni. Siapa tak kenal dia bukan orang Melayu. <laughs> siapa tahu lagu Ku Tanam Selasih dengan Ahmad Jaiz tak tahu. Jadi beliau mempunyai suara yang begitu. Mungkin dia tak ada kena dengan persembahan saya. Tapi kalau kita baca keratan ini, dia kata apa? Dia nak retire. Dia nak retire. Jadi dia, dia nak kahwin dengan seorang uh, kaum kerabat diraja lah di Malaysia. Dia lahir di Singapura. Tapi dia berhijrah ke Malaysia. Dalam keratan akhbar dia kata apa? Saya nak retire. Saya tak nak nyanyi lagi lah. Dah, dah taubat mungkin. Tapi yang ajaibnya dia kata apa? Saya nak mengajar bahasa Arab dan Jawi. Saya tanya macam, macam mana dia boleh Sekali cek-cek rupanya dia Dia dulu belajar di Madrasah Segaf Jadi dia dah dilatih dengan bacaan Al-Maulid Berzanji Dan dia dia memang uh, suara dia sedap lah, Siapa dengar Dia nak ajar anak-anak Berzanji di Malaysia Dan dia nak ajar Bahasa Arab dan juga Bahasa Jawi uh, Jadi ini satu discovery yang saya jumpa lah, Yang saya rasa mungkin uh, Jarang kita dengar Hati-hati uh, sekarang mungkin Kalau kita lihat Nasha Aziz Mungkin baca dia Ulamik Saya pun tak tahulah Mungkin satu hari nanti jadi peraduan Barzanji dihari oleh Puan Nur Aisyah uh, pada 1970-an. Dan kajian akademik juga dilakukan sehingga kini tanpa henti tentang kitab Al-Barzanji. Baik daripada segi lagunya, lagi dari segi isi kandungannya dan juga daripada kesan pembacaannya. Seperti contoh, sebuah jurnal yang diterbitkan uh, di Indonesia uh, di, uh, berjudul uh, Zikir of the Book of Al-Barzanji as Therapy Social Awareness. Uh, analysis of the Functions of Islamic Guidance and Counseling Nampak? Banyak kajian telah dilakukan Dan kemudian ada nilai-nilai pendidikan akidah dalam kitab Al-Berzanji Karya Syekh Ja'far Al-Berzanji Dan terakhir Interpretation and Over-Interpretation of Ja'far bin Hassan Al-Berzanji Maulid Al-Berzanji Jadi kita lihat uh, banyak sekali yang Kajian-kajian uh, telah dilakukan dalam uh, Tentang kitab tersebut Sehingga kini Dan kalau kita lihat dalam kitab Barzanji telah menampakkan rasa cinta terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga seperti mana Ustazah tadi telah mengatakan ia dianjurkan di negara ini dengan secara ataupun skala besar-besaran di depan masjid sultan ini kita lihat perarakan pada tahun 93 dan kalau kita lihat dalam gambar ni ini adalah sebuah saya tak saya tak, tak pasti tapi dia dalam uh, National Library ataupun Perpustakaan negara mengatakan bahawa dia diambil uh, uh, salah satu acara per bacaan Maulid Al-Barzanji pada tahun 51 di Deskarut dan lebih daripada 500 orang yang menghadiri dan mengambil serta dalam bacaan Maulid Al-Barzanji dan saya tak tak pasti daripada mana apa siapa yang menganjurnya dan saya uh, mungkin boleh dikaji lagi lebih dalam Baik, penghayatannya bukan sahaja mempunyai nilai keagamaan seperti saya katakan tadi pada permulaan ia memulai memiliki nilai kebudayaan yang kuat seperti mana kita tahu Singapura ini adalah negeri yang berbilang bangsa dan kaum jadi dalam majlis-majlis bacaan barzanji ataupun perayaan maulid juga diundang mereka-mereka yang bukan agama Islam jadi kita lihat pada tahun 78 tidak silap saya jamiah telah mengundang kanak-kanak yang mempunyai disability ataupun kurang upaya Uh, baik Muslim dan non-Muslim daripada Buddhis, daripada Kristian diundang untuk mendengar uh, bacaan maulid dan juga uh, membeli uh, sajian, uh, pesta sajian. Uh, kalau kita lihat uh, di foto gambar pada tahun 2010 pun salah satu majlis dianjurkan uh, di Singapura dan diundang ramai non-Muslim juga. Baik, terdapat uh, tiga poin penting yang saya akan ketengahkan tentang bacaan maulid berzanji ataupun secara amnya bacaan maulid di perayaan-perayaan maulid dia mempunyai tiga aspek yang penting yang pertama ia mempunyai nilai keagamaan seperti yang saya katakan tadi spiritual membaca selawat puji-pujian membaca ayat-ayat al-Quran mendengar syarahan ini adalah satu Uh, spiritual uh, experience atau pengalaman spiritual yang setiap orang Islam melaluinya. Mendengar, baca sejarah, uh, mendengar kata-kata uh, nasihat yang baik. Dan kalau kita lihat 1990-an, uh, seorang wanita yang bernama Puan Kalsom, Cik Kalsom. Uh, dia, dia mahu hidupkan semangat kampung, dia rally ataupun dia uh, menjemput ramai daripada wanita-wanita suri rumah untuk join uh, kumpulan dia beliau mengatakan uh, wanita tidak boleh uh, mengasingkan diri di rumah sahaja uh, beliau mengatakan dia kalau nak katakan women's right uh, inilah dia punya champion dia pada waktu ketika itu ada uh, rally all the uh, housewife jangan duduk rumah saja kita kena keluar kita buat marhaban kita buat bacaan berzanji di rumah-rumah dan di majlis-majlis baik tu nilai ke keagamaan nilai budaya uh, sebab kalau kita lihat dalam bahasa kenapa sastra Melayu dan sastra Arab ni dia boleh gel dengan senang sebab both have their own positive qualities, quality, quality yang positif yang boleh orang kata apa kesinambungannya amatlah seamless ataupun mudah jadi kalau kita lihat both ada karya sastra sastra yang tinggi. Jadi tak begitu hairan yang both can coexist at the same time dan membuahkan sebuah satu menghasilkan satu budaya yang unik terhadap identiti seorang Melayu. Jadi kita lihat pesta apa nama bukan pesta perayaan Maulid Nabi ini diiringi dengan hadrah dan kompang persembahan silat dan seumpamanya. Dan ketiga nilai sosial. dia jadi dia dah jadi social Uh, fenomena ataupun satu fenomena sosial yang setiap lapisan masyarakat, masyarakat yang akan ambil uh, penyertaan daripada kanak kecil sehingga ke besar. Saya jumpa satu gambar daripada tahun 1960-an kanak 3 4 tahun dah tahu baca bahasa uh, dia ada persembahan-persembahan di tempat-tempat uh, merata Singapura. Jadi kalau kita lihat keratan Akhbar pada tahun 84 uh, Haji Mas'ud anak-anak menang lagi dalam peraduan berzanji. Dah banyak kali dia menang. Orang pun kata boring juga. Ada dia mak bapa anak-anak semua dia rangkul. Dia punya apa? Peraduan berzanji. Jadi tak nilai sosial juga mengambil kira tradisi lisan. sebab sebelum ada zamannya informasi tersebar di dalam alam maya, they are doing it in the reality. When virtual was not uh, really a thing. So kita ada majlis keramaian. Jadi kita kalau yang ibu-ibu dia nak macam compare skill siapa yang masak lebih sedap. Oh, dia masak lemak nenas lagi sedap. Wah, aku tak aku masak lemak ayam lagi sedap. Jadi ni yang dari segi uh, di dapur lah Kalau yang pakcik-pakcik mungkin dengan dia punya uh, Bacaan uh, Sika Ataupun bacaan dia punya apa Barzanjinya begitu lunak dan semua Mereka challenge each other uh, Jadi kanak-kanak pula orang happy lah Dapat gula-gula kadang, kadang dapat dalam satu keratan akhbar saya jumpa orang-orang kaya dia akan sewa kereta untuk anak-anak ni naik kereta. Cara keliling satu bandar di Singapura sebab dulu kereta tu adalah satu luxury ataupun satu kemewahan yang dulu orang susah nak dapat. jadi sebelum tersebarnya informasi melalui alam maya bagaimana orang kita masyarakat kita menyebarkan informasi mereka melalui majlis-majlis keramaian dan tidak lain tidak bukan dalam majlis-majlis uh, keramaian sebegini seperti majlis khitan perkahwinan ialah untuk mengambil berkat. Mengambil berkat dalam bacaan selawat, dalam bacaan uh, Al-Quran, lantunan-lantunan seperti ini tidak lain hah, agar hidup mereka diberkati oleh Allah Subhanahu SWT. Itu saja. Baik, secara kesimpulan, uh, memang terdapat satu kesan yang positif dalam pembacaan maulid uh, bukan sahaja bacaan maulid daripada Zanji namun maulid-maulid maulid yang lain terdapat terhadap masyarakat kita di Singapura, Melayu di Singapura ini. Dan tradisi membaca kitab Maulid Barzanji ini walaupun masih diamalkan lagi di setiap di masjid-masjid tapi berkurangan. Dan fakturnya mungkin terdapat bacaan kitab-kitab yang lain seperti Maulid Dibai dan Dia Ulami. Namun disebabkan mungkin nak melantunkan ataupun nak membaca kitab Maulid Al-Barzanji ini orang selalunya yang Johan-Johan Kori -Johan dan Kori Allah kalau kita lihat barisan yang saya paparkan ni poster semuanya bukan orang biasa-biasa ni semua kari johan-johan Singapura kan jadi kita pun mungkin rasa rendah hati nak baca uh, al-Barzanji namun dia tidak uh, pupus alhamdulillah masih lagi diamalkan sehingga kini baik uh, saya sampai di sini saja pihak penganjur pun dah kasih signal uh, insya-Allah kalau ada soalan nanti saya akan mengambil soalannya ataupun kalau saya tak nak jawab ustaz saya Ali boleh jawab wabillahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh